Okay, so now guys, mari kita start. Apa? How do we start now? Saya start terus lah. Ada apa-apa soalan? Kita start daripada chapter awal sampai chapter last lah. Okay. Any question? Any issues that you want to address? Pasal skema ke pasal soalan kan kamu dapat yang by topics tu. Okay. Can you guys hear me? Yes, sir. Ada orang pula. So, any question? Any question? Tanyalah. Sir, kalau yang soalan nanti PSPM itu macam yang soalan pasir yang sebagi itu kah? Ya, dia punya soalan lebih kurang macam tu pasir yang sebagi tu. Cuma sebab format baru kan, pemarkahan dia tu tidak sama lah. Cuma saya bagi tahu, tidak akan ada soalan yang pasal trend melebihi 2 compound. Contoh kalau dia tanya boiling point ataupun tanya solubility, biasa dia akan tanya 2 compound saya maksimum dia akan tanya. A dan B saja. Tidak ada macam tiba-tiba suruh susun dulu 3 compound baru explain, tiada. So I think it's gonna be much more simpler. Lebih simple untuk kamu jawab. Jadi untuk yang trend lah, soalan pasal trend. Macam yang boiling point, solubility tu, dia tidak akan ada yang susun compound 1, 2, 3 baru suruh explain, tiada. Dia cuma akan ada dia bagi 2 compound. Okay, siapa lebih soluble in water contohnya, ataupun siapa lebih tinggi boiling point contohnya, and then explain kenapa. So penjelasan kamu tu lebih senang lah sebab ada 2 compound, so kamu compare. Tidak akan lebih daripada 2 compound. Itu yang saya difahamkan untuk new syllabus ni lah, new format ni. Okay. Selain daripada tu soalan synthesis, soalan reaction, equation, semua tu memang sama seperti yang kamu buat past year tu lah. Exactly sama. So dia tidak akan lari jauh. Dan kalau tanya pasal reaction pun jangan risau, dia tidak akan yang pelik-pelik. Tidak akan ada yang pelik-pelik, percayalah. Dia semua straightforward. So basically all the tips tu sebenarnya berguna sangat sudah tu. If you follow the all the videos and also the tips I've given you in the session before, hopefully it's gonna be fine for you. Cuma sekarang ni sebab kita belum ada satu format yang macam ada semua soalan yang exactly sama format macam the current format PSPM ni. Tidak ada. Sebab kamu, itulah dia format baru. Alright. Okay. Ada apa-apa yang kamu mau tanya, mau confirmkan? Okay, ada beberapa orang yang PM saya berkenaan dengan beberapa issues. Satu isu tentang ada satu, aduh, ya bang, oh my god, I have a problem to talk actually because my ulcer is getting bigger on my tongue, so saya punya taring akan selalu terkena bila saya bercakap banyak, jadi whatever. Anyway, apa tadi? Okay. Basically, apa cakap tadi? Saya lupa sudah. I was talking about, okay. Ada satu soalan, Chapter Alkin, kalau tidak salah saya, Chapter Alkin, dia soalan tu sepatutnya jawapan, dia tanya rules yang dipakai untuk reaction alkin tu. Sepatutnya jawapan dia Markov-Nikov's rule, tapi skema bagi Says-Zev's rule. So, skema tu salah lah. Okay, lupa dibetulkan. Okay. Ada soalan mau tanya? Tanya soalan guys. Soalan? Okay, kita berhula 1 jam. Soalan.
Sir. Hmm. Soalan 15 untuk pasti alkin. Soalan 15 pasti alkin. Ya. Okey, jawab. Alkin. Okey. Okey, soalan dia. Mana? Here's the answers. Okey. Soalan 15. Okay, gonna share the screen right now. Okay. You can see the screen right now, right? Okay, soalan 15. Okay. The hydration of 3-methyl-1-pentene produces Y. Compound Z, AA, and BB are formed when Y is heated with concentrated sulfuric acid. Draw the structure. This one. Okay. Okay, soalan kamu adalah? Ini skemanya. Okay. The question is? Macam mana dia dapat Dia dapat Structure form BB. tiga compound lah. Okay, abaikan. Okay, so untuk soalan ni sebenarnya ada 2 saja dalam silibus kamu. Kejap let me just show you this. Okay, nombor 15. Okay, soalan 15 ni, okay, this is the compound. The compound given is this. Kan? Ini kan? 3-methyl-2-pentanol, ya. So, bila dia buat dehydration, okay, kamu ada option sama ada mau pergi sini atau pergi sini saja kan? Itu yang kamu belajar, betul? Ada 2 saja. So, it's either Z ataupun AA saja yang kamu tahu. BB ni, dia hanya akan buat kalau berlaku rearrangement. Tapi kamu tidak belajar rearrangement dalam silibus PDT, dalam silibus SES tiada rearrangement. Jadi sila abaikan pilihan jawapan BB. So ada Z ataupun A saja. Okay. So soalan tu cuma dapat 2 produk saja, Z dan AA. Okay, Waisul. So bila dia tanya, soalan tu sebenarnya tanya siapa major product. So obviously the major product would be Z juga sebab dia punya bilangan alkyl group attached kepada karbon-karbon double bond paling banyak. Alright, according to Sezev's rule. Okay? Boleh guys? Boleh sir. Okay. Lagi slide, silakan. Okay. Sir, Yes. yang itu pun apply sama tuh Kak pasir alkohol karbonil soalan 21 tuh. Soalan 21, alkohol karbonil. Okay, let me check. Dekat answer scheme kan dekat soalan ya? Dekat soalan, tapi yang saya dapat 1 jenis alkin, tapi kalau yang dekat scheme sebagi ada 2. Saya tidak paham macam mana saya boleh dapat begitu. Okay, kejap. Nomor berapa? 21. Okay, 21. Oh yes, okay, 21 ini 21 skema dia. Okay. No. Tak boleh. Okay, 21. Okay, this one. Okay, yang bawah ni ya. Okay, so kalau kita perhatikan sini, ni adalah alkohol dia.
Okay, dia punya double bond dekat hujung ni sepatutnya kan. Sini saja yang dia boleh dapat. So, which is jawapan yang pertama saja. So, jawapan yang kedua tu adalah kalau berlaku rearrangement. Jadi, that's why jawapan nombor 2 tu juga boleh diabaikan. So, ada satu produk saja. Yang hujung saja. Yes, betul Evely. Dia apply sama juga. Yang ini adalah rearrangement produk yang bawah ni. Okay. Jadi, tidak akan ambil yang bawah tu. Ambil yang atas saja. Okay. Okay, faham sir. Okay, semoga menjawab. Alright. Okay. Lagi soalan? Silakan. Sir, Yes. untuk yang soalan 17 alkohol tu yang ini, itu tadi sir. Skema. Alkohol 17, okay. Yeah, this one. Yang sepatutnya boiling point paling tinggi tu 1 butanol kan? Tidak. Paling tinggi adalah 2-metyl-2-butanol. Kenapa sir? Bukan dia bercabang ke? Dia ada berapa? Dia bercabang tapi dia ada banyak karbon kan? 2-metyl-2-butanol ada berapa kan? Ada 5 karbon. 1-butanol cuma ada 4 karbon. So, it's always size matters. Size comes first, people. So, sekarang ni butanol. Tapi jangan tertipu. Ini memang butanol. Tapi dia 2-metyl-2-butanol. Which means dia ada extra 1 methyl group. Ada sisa 1 karbon. 1-butanol cuma ada 1 butanol saja. 4 karbon saja. Tapi pentane tu memang kalah dari awal lah. Memang sampai tiada all. Okay? Memang tiada all. Okay? Okay sir. Alright. So, skema ni betul lah, tidak masalah. Okay. Alright. Lagi. Come on. Kita target mau jawab 20 soalan ni, 20 pertanyaan dari kamu. Sekarang baru ada 3. Keep it coming, people. Soalan. Hello. Siapa di sana? Soalan guys. Okey, ada orang tanya. Adakah soalan yang suruh kita lukis isomers yang banyak-banyak sampai 10 ke atas? Tiada. Okay. Soalan Elvin, adakah soalan yang akan suruh kita lukis isomer banyak, lebih daripada 10? So far tidak akan ada lebih daripada 10. Paling banyak banyaklah 7. Paling banyak. Itu pun dia akan bagi tahu bilangan dia. Bilang ada 7 semuanya, lukis semua. Contoh. Dalam sejarah PSPM, tanya 7 je paling banyak. Itu pun kalau ada 5 karbon, boleh jadi 7 isomers. Okay? Selain daripada itu, dia akan tanya lebih-lebih. Okay, I hope that answers. Okay. So, baru ada 4 soalan. Come on. Saya perlukan lagi 16 soalan dari kamu. Cepat. Tanya. Okay. Sir, can alcohol undergo dehydration? Form major and minor product. Soalannya, kalau dia suruh justify the selection of the major product tu, just simply bagi tahu deficiency as rule kan? Yes, kalau soalan berkenaan dengan dehydration of alcohol, dapat alkene, ada more than one alkene, ada major, ada minor. Dia suruh justify siapa major dan kenapa dia major. Just simply bagi tahu dia ada more alkyl group attached to the carbon-carbon double bond. Ataupun kamu boleh cakap pasal Sazef rule. Sama aja. Just bagi tahu yang major tu disebabkan apa dia major? Sebab dia ada more alkyl group attached. More alkyl group attached to the carbon-carbon double bond. Okay? Okay, 5 soalan sudah.
Lagi 15 soalan. Come on. Sir, Ya. pasir alkohol soalan 11B. Pasti alkohol soalan 11B. Okay. 11B, okay. Oh, wow. Okay, soalannya adalah okay, soalannya adalah compound PQR are isomers with molecular formula C4H8. Oh, okay. Di sini ada sedikit typo ya guys untuk soalan ini. Okay, formula itu ada masalah. Thank you. Kejap. This one, soalan dia. Tabone. Siapa? Okay, this one. Tengok balik soalan alkohol tu, B tu. Ini salah, typo bukan C4H8O. Sepatutnya C4H10O. Sebab dia adalah alkohol ataupun ether. So typo ni bukan 10. Sepatutnya bukan 10, bukan 8, tapi 10. Baru dia make sense dengan soalan ini. Sebab dia oksidasi menghasilkan keton kan. Maksudnya dia adalah alkohol asalnya. Dia adalah alkohol asalnya ataupun ether. So itulah C4H10O. Okay, thank you. So selesai 6 soalan, lagi 14 soalan. Come on. Ada yang type kah? Check. Oh, ada yang type. Okay, siapa? Let's check it out. Apa dia type? Sir, kan kalau soalan tanya outline, sama je ke cara jawab macam sintesis? Okay. Okay. Saya pernah jawab ni minggu lepas. John, ada John? John Xavier? Ini soalan John minggu lepas. Hai. Ya, apa jawapan dia, John? Kalau soalan tanya outline, sama je ke cara jawab macam sintesis? Ya, sama. Ya. Outline sama jawab macam sintesis. Yes, sama. Outline tu sintesis lah. Soalan dia biasanya macam ni. Outline the synthesis. Outline the production. Outline the synthesis. Dia adalah soalan yang sama sebenarnya. So, cara jawab dia pun sama lah. Alright. Thank you, John. Okay, Sharifah. Thank you for the question. Okay, next soalan daripada Katie. Kalau mau lukis-lukis tu, boleh lukis skeletal je kan? Kecuali dia minta spesifik drawing, contohnya condensed structure. Yes, betul. Kalau soalan tidak minta spesifik, dia mau condense kah, dia mau expanded kah, dia mau skeletal kah, you can always choose to lukis yang mana kamu selesa. Campur-campur pun tidak masalah. In fact, soalan pun kalau kamu tengok campur-campur. Contoh saya tengok soalan dia campur-campur ni. Cuba tengok soalan, tidak. Macam soalan ni kan. This question here, dia campur-campur ni soalan ni, tengok. Di sini dia pakai skeletal. Di sini dia pakai expanded konon-konon. Tapi di sini bukan expanded, sini dia pakai condense. Ini pun condense. Jadi dia campur-campur. Jadi kamu boleh jawab cara kamu sendiri. Up to you. As long as betul bilangan hidrogen kamu ataupun as long as lengkap lah. Okay. Kalau soalan minta spesifik, lukis condense atau lukis skeletal atau lukis expanded, then kamu kena lukis ikut yang soalan mau. Alright? Kalau dia tidak minta spesifik, then tiada masalah. Yang mana kamu selesa, itu yang kamu pakai. Alright? Okay, sudah good. Sudah 8 soalan, lagi 12 soalan. Silakan. Sir. Okay, Michelle. Alkohol soalan 3D. Alkohol soalan 3D. Okay. Apa isunya? Bukan sepatutnya jawapan dia kan no observable change kasa. Sebab dia kan primary alcohol. Dia apa? 2-methyl 1-butanol. Berapa? 2-methyl 1-butanol is here. 1-butanol, 2-methyl.
Kan dia adalah primary kan. Okay, ini primary dengan Lucas kan. So primary with Lucas reagent. This is primary alcohol with Lucas. So the answer is apa jawapan dia? Oh ya kan. Cek bila dia berubah kan. Okay ya, betul, kamu betul. Soalnya jawapan dia no observable changes. Sepatutnya itu jawapan dia sepatutnya, bukan yang structure itu. Yeah. Thank you. Okay, sir. Okay, sudah saya betulkan ya. Okay, that is okay. So kamu sudah bertanya sebanyak 9 soalan. Come on, good. Teruskan lagi soalan lagi. Sir, Ada yang kah? Ya, silakan. Evely? Kalau soalan minta give the product form, bolehkah juga buat dia punya equation full tuh? Boleh. Okay, kalau soalan minta give the product form, dia minta produk saja. Kalau kamu somehow buat dia punya full equation, kamu kena label produk tu yang soalan minta. Label lah. Sama ada cakap QQ kah, AA kah, label lah supaya kamu tahu jawapan dia yang mana. Supaya pemeriksa pun senang tahulah jawapan dia yang mana. Okay, label. Okay, label. That's important in your answer. Label. Okay, selesai separuh. Sudah 10 soalan. Okay. Okay, next. Oh, sir. Ya, Tammy, silakan. Begini, kalau dia suruh kita tuh susun tuh boiling point kan, sir? Lepas tu kami tidak tulis tuh error, boleh kah yang decreasing of boiling point tuh? Okay, actually, sudah beritahu tadi, untuk sebaiknya ada arrow tu, kena ada arrow. Kena ada tunjuk ke mana, ke kiri, ke kanan, kena ada. So pernah satu kali tu orang argue bila student tulis macam tulis kiri ke kanan, kita tidak boleh assume dia always kiri ke kanan, kamu buat trend tu. Jadi kena buat arrow di bawah tu, labeling tu kena ada. Yang ni kan soalan maksud kamu tadi kan, macam ni. Macam soalan nombor 2 ni, dia kena ada labeling tu, kena ada. Okay, tapi as I told you just now, soalan ni tidak akan wujud lagi dalam silibus kali ini, tidak akan ada lagi. Okay, tidak akan ada yang buat trend lebih daripada 2 compound. Semuanya 2 compound yang paling maksimum. Dia suruh compare. Dia suruh compare saja. 1 atau 2. A atau B. C atau D. Tiada yang bilang A, B, C susun. Ataupun 1, 2, 3 susun. Tidak akan ada lagi soalan yang macam tu. Alright? Okay, Sammy? Alright, sir. Alright. Okay. That's question number 11. Okay. Teruskan. Next. di komen sir, Di komen. Okay, di komen. Alright. Okay, Katie. Bolehkah kasih clear cara jawab soalan pasi alkin question 10B. Okay, mari kita tengok. Question 10B. Alkin. Oh. Just open the question first. Okay. Okay.
Draw structure and give IUPAC name of alkanes with 6 carbon that meets the following description. Okay. So, dia ada 6 karbon, alkane, dia ada quaternary dan secondary karbon kan. Jadi kita pun lukis. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ini kalau lurus, tidak boleh lurus sebab kita potong satu, dia kena ada quaternary karbon. Jadi, tambah satu lagi di sini. Tambah satu lagi di sini. Okay, so so 2, 3, 4, 5, 6. Okay. So kita kena ada 6 karbon yang ada quaternary dan secondary. Okay. So, kita check. Ini adalah primary carbon, primary carbon, primary carbon. Primary carbon di hujung. Yang tengah-tengah ni secondary, yang ini satu lagi quaternary. So there you go. This is the structure. So nama dia adalah San seempat. Ada 4, so butane. And then dia ada anak ya. Di karbon keberapa itu anak dia? Kita pakai pen kalau orange. So 1, 2, 3, 4. So 2. So 2 metil dan 2 metil kan. Jadi nama lengkap dia 2 dimethyl butane. Okay? Get it? Betul kah? Jawapan dia di sana apa dia bagi? Tak boleh, tak boleh. 2 dimethyl butane. Yes, betul. Sama seperti yang saya bagi tadi. Okay? Is that clear, Kathy? Okay. Okay, sudah 12 soalan ditanya. So, 8 lagi. Come on, guys. Sir, Ya, silakan. pasir alkane soalan 11 bukan guna Markov-Nikov kah? Oh, sudah saya beritahu tadi. Oh. Okay. Biarlah saya beritahu sekali. Ini kan? Soalan ni kan? Okay. Saya betulkan di sini lah. Okay, this one. Dia salah ni ya. Bukan Cezef ni. Nombor 11 ni. Dia pakai Markov-Nikov. Skema ni salah. Markov-Nikov's rule. Okay. Okay, next. Mana kamu ni? Sir, Ya. kalau kita tulis chemical equation bah, bolehkah kita kasih contoh, kasih pendek contohnya kita tidak letak tambah, kita terus syak satu arrow tu. Okay, kalau itu equation. untuk organic. Okay. Okay, thank you. Okay, kalau equation mesti ada tambah. Kalau sintesis tidak ada tambah. Terus arrow pun tidak apa. Letak reagent tu di atas arrow pun tidak ada masalah. Okay. Kalau equation mesti ada tambah tu. Tambah something. Barulah arrow. Wajib. Okay. Okay, Dan ya? Okay, thank you, sir. Alright. Okay, come on. Next.
Okay, Sofia. Kalau dimentionkan macam soalan 1F for Bayes and bromine test. Both testing characteristics observation dia kasa atau satu je contohnya bromine. Boleh? Oh, okay. Ya, kena letak dua-dua observation. Yang dapat tu kena bagi tahu reddish brown turn colorless, kena markah. Kalau salah satu je kamu bagi jawapan, satu lagi tidak, dia akan potong satu markah. So, observation kena letak dua-dua. Yang dapat dan yang tidak dapat. Kena letak both. Jangan tertinggal. Okay? And also, tambahan untuk ini, kalau contoh soalan tu adalah kamu jawab yang, apa tu, yang Bayes. Bayes kan dia ada dua observation kan? Dia macam, satu, purple color of Kamenophore, turn colorless, and brown precipitated form. Kamu kena letak dua-dua brown precipitated form sekali. Kalau hilang salah satu pun potong markah. Okay. Mana student Y ni? Senyap je. Y12. X15, X01, Z06 sudah tanya soalan. Y12 mana ni? Soalan guys, tanya guys. Baru 16 soalan. Baru 14 soalan, ada 6 lagi. 16 lagi. 16 lagi. 6 lagi soalan. Kota kita minimum. Kena tanya 20 soalan. Kalau carboxylic acid and sodium hydroxide. Oh. Apa carboxylic acid kamu? Ada dalam syllabus kan ni? Siapa? Carboxylic acid. This one. Adriel? Okay, this is the answer. Ini carboxylic acid react dengan NaOH, sodium hydroxide. Dapatlah ini. Salt dan water. Dapatlah cecoona dan water. I hope that answer your question. Inilah soalan tu. Neutralization tu. Okay? Okay. Alkohol karbonil soalan 3B macam mana dapat? Soalan 3B. 3B alkohol. 3B. Okay, soalan dia adalah alkenes can be prepared by the addition of alcohol. Okay. Okay, ini kan soalan 3B. Ini alkane. Aduhai Allahu Akbar. Oh ni. Okay. Okay. Soalan ini
2-methyl 1-butanol. Okay. Terus buat 2-methyl 1-butanol. Okay, like this. React dengan HCOOH. COOH. H. Okay. HCOOH. Okay. Lepas tu ada H2SO4. Okay. Apa nama reaction ini? Saya boleh tolong saya. Apa nama reaction ini? Guys? What is the name of this reaction? Alcohol dan juga carboxylic acid nih. This is alcohol. This is carboxylic acid. Esterification. Yes, esterification. Yes, thank you. Alright, so apa yang berlaku adalah alkohol akan hilang H, karboksil akan hilang OH. Jadi bergabunglah mereka menjadi H ini H, ini sambung dengan O, tambah ekornya 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. And then ada ini. Okay, that's the product. Plus H2O. It is ester. Okay. Asaira, I hope that answers your question. Yes, salah. Okay. Itu soalan ke-16. So ada 4 lagi kuota kamu. Sudah habis buat kan ni? Sudah, sir. Kalau sudah, saya ada lagi mau bagi. Saya ada lagi mau bagi ni. Extra exercise dengan answer scheme. Okay, sir. Sir, Ya, silakan. Yes. kalau soalan minta draw the products, tapi saya tulis chemical equation terus. Bolehkah? Boleh. Sama macam jawapan saya tadi. Boleh, tapi sila label jawapan kamu tu, produk tu. Sila label dia jawapan kamu. Label di bawah kah, di atas kah, label. Oh, tapi saya punya chemical equation dia macam yang sintesis. Bolehkah? Itu tidak kisah. Sebab soalan mau produk saja kan? Kalau soalan produk saja, so kamu kena label jawapan produk kamu saja. Dia nak kisah equation kamu tu macam mana. Yang penting jawapan kamu tu betul, yang produk tu yang betul. Oh, okay, sir. Alright. Oh, ada sudah soalan bertubi-tubi. Okay, now. Fatin, okay. Kalau soalan 24AB tu macam mana buat saya? Okay. Sekejap Pak. Alkohol soalan 24B. Adakah soalan 24? Ini aku lah. Fatin, betul kata soalan 24? Ada sih, ada. Ada tuh saya 24. Alkohol karbonil, Pak? Oh my god. Sorry, lupa scroll ke kanan. Oh, ini. Okay, 24B. Okay. Woohoo. Okay, let me try. Okay. Saya betul isinya. Soalan B. Dia bilang FFNGG adalah straight chain isomeric carbonyl compound with molecular form C5H10O. Compound GG give yellow precipitate in iodine. Maksudnya dia ada methyl carbonyl. Terus saya tahu sudah methyl carbonyl. Okay, write the equation. Okay, jadi GG. Okay, FF. Okay. So 5 compound. 1, 2, 3, 4, 5. Dia tidak mungkin aldehyde sebab
dia masih ada metil karbonil kan. Jadi dia masih di tengah-tengah situ. Contohnya macam ini. If your GG is like this, dia ada metil group dekat hujung ni. Okay. Dia mau equation kan, react dengan iodine in ion aqueous solution satu hal saja. Jadi maksudnya iodine arrow aqueous, which is iodoform test, right? So your answer is going to be macam biasa, bahagian yang double oxygen, C double bond O, ini lukis balik. Bahagian yang ada metil tadi, tarik sis, akan jadi O minus Na plus, ONA. And then tambah side product dia CHI3. Boleh? Kalau GG kamu begini. Tapi GG ni chain kan, straight chain. Tidak ada branch. So ini jawapan dia, GG. Menjawab soalan? Fatin, I hope that's answering question. Terjawab ya, Fatin? Soalan Waisul. Dekat chat ini. Untuk tolerance test bah. Macam mana actually produk yang produce? Sebab dalam skema semua O minus je. Tiada NH4 plus tu. Untuk soalan ni. Untuk soalan sekejap. Soalan Fatin. Sekejap lah. Untuk tolerance test. Dan saya pergi dekat bagian Fatin. Soalan tolerance test ni. Untuk soalan tolerance test. Actually tidak wajib tau. Tidak wajib tulis NH4 plus tu. Skema dia. Skema tolerance ini. Kita tengok contoh skema yang ada tolerance test. Soalan belakang-belakang ni kan ada tolerance test. Contoh macam soalan ni, tolerance test. Kita tengok dia punya jawapan. Dia cuma bagi ni aldehyde react dengan ni. And then ini kan. Kan. Tidak wajib buat NH3 tu, tidak wajib. Kalau mau buat jadi pH NH4 plus. Pun diterima. Tapi kalau saya, kalau buat tolerance, sebenarnya skema bukan saya yang buat saya akan prefer buat yang full, iaitu CH3, CH2, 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 bukan CH2 3 kali. C double bond O, O minus, NH4 plus. Saya prefer buat yang itu. Untuk tolerance. Waisul, that's the answer. Balik kepada soalan Fatin tadi, macam mana kita mau tentukan GGRK atau FFK? Gini. Ni, tengok FF and GG straight chain carbonyl. FF react dengan acidified KMnO4. Acidified KMnO4 adalah oxidation. Dalam silibus kamu yang boleh oxidize aldehyde. Keton tidak boleh oxidize. Jadi confirm FF adalah aldehyde. GG. GG ni pula, GG struktur seperti yang saya lukis tadi, GG. Aldehyde. Aldehyde yang macam mana kalau FF tu? Jadi kita kena lukis 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aldehyde mesti di hujung kan? Di hujung lah. Ni struktur FF. So dia tidak ada branch kah? Tidak ada. Kenapa tidak ada branch? Sebab sudah terang-terang dia cakap di sana dia adalah straight chain. Wala nang branch. Straight, lurus. Lepas tu GG, macam kita tahu GG itu keton.
Sebab dia mesti ada metil karbonil. Kalau metil karbonil, double bond dia tu mesti di tengah-tengah. Mesti ada satu di ujung tu ada CH3 group. Jadi ini yang paling simple, ada CH3 di ujung. Jadi inilah dia punya structure. Dan dia ternyata dia keton. Okay. I hope you get your answer, FF dan GG. Okay, Fatin? Okay, soalan maksud sudah jawab. Okay, Daniel, apa beza reaction guna KMnO4 cold dan KMnO? Oh, beza banget. Okay, KMnO4 OH minus cold. Okay, saya betulkan ya Daniel. Dia KMnO4, kamu type Daniel. Kalau kamu dengar ni, type dia. Dia adalah KMnO4 OH minus cold. Okay, itu untuk Bayes test. KMnO4 OH minus cold, Bayes test. KMnO4 H plus heat. H plus, okay, acid. Acidified KMnO4 heat itu oxidation, strong oxidation. Are we clear, Daniel? Somebody type, yang dengar tu tolong type. Okay. Clear, sir. Type apa saya tulis tadi? Okay. Sir, kalau soalan minta produk form, dan perlu bagi saya produk juga? Tidak. Yang soalan saya ini yang kita bagi yang major product saja, yang main product saja. Okay. Boleh ya? Thank you, Fatin. Okay. Berapa soalan sudah? Rasanya sudah cukup 20 soalan. Tapi saya mau juga ada orang tanya lagi. Kita masih ada 6 minit, guys. Kita habis pukul 4. By the way, saya sedang upload. Saya mau bagi kamu soalan nih. Saya mau upload dekat Google Classroom. But then, let me just check if I could actually do this. Lagi guys, soalan guys. Tanya dong. Allah. Kok nggak ditanya? Sir. Kalau monohalogenation, kalau dia punya molekul compound tu tidak all H are not identical. Jadi yang contohnya Br tu disubstitute di oksigen paling besar paling banyak atau paling sedikit? Sekali lagi soalan kamu. Kalau monobromination tapi all H are not identical. Of alkane. H are not identical. Okay. Kalau all Dia akan H pergi are dekat not yang paling tinggi identical. kelas.
dia akan pergi dekat yang paling tinggi kelas sebagai major product. Yang mana paling tinggi kelas dia? Tertiary, kalau ada tertiary. Kalau ada secondary. Kalau ada primary saja Hydrogen semua primary kasa. lah. Ya, hydrogen. Dia tengok class of hydrogen yang paling tinggi. So dia berganti hydrogen kan? Tengok kelas, dia akan ganti dekat hydrogen yang kelas paling tinggi. Okay? Okay, sir. Tapi, okay, saya beritahu kamu, saya tidak ajar yang itu in detail sebab silibus kamu ajar yang silibus kamu. Jadi saya tunjuk kamu, silibus kamu. Silibus kamu. Mana dia? Untuk kamu lebih tenang selepas ini melalui kehidupan. Oh, kejap mana tadi? Ini dia silibus Anda WhatsApp. People WhatsApp. Yeah, this one. Okay, untuk chapter 1. Oh, sorry, chapter 2 ni kan. Chapter 2. Ini dia. Dia sebab dia punya, di kamu punya silibus ni, dia cuma minta untuk equivalent types of hydrogen atom. Jadi dia akan tanya yang primary sahaja. Tidak akan tanya yang lebih-lebih. Okay, Dania? Okay, sir. Thank you. Alright. Come on, guys. Mana ni? Guys, tanyalah soalan lagi, guys. Tak selalu kita jumpa ni. Oh my God. Sir, Yes. chemistry ada trial kah, sir? So far tidak ada. Untuk PDT tiada. Tapi tunggu je kalau let's say ada yang satu set yang sudah siap lengkap dengan dia punya format. Mungkin kita akan buat lah, tapi mungkin bukan kami yang semak pun. Kami akan bagi skema baru untuk kamu semak sendiri jawapan. Tapi saya ada compilation persis yang format lama. Saya akan start bagi weekend ni. Ataupun minggu depan saya bagi. Tapi itu kamu boleh buat hari demi hari. Dia ada skema jawapannya sudah. Tapi itulah, saya mau pastikan kamu faham dulu mana yang sudah ada syllabus. Nanti kamu pivot semua masih bisa. Ada yang ada syllabus. Job. Okay, sir. Ya. Okay, ya. Guys, oh my God. Just so.
Hmm. Okay, guys, are you okay? I don't know what to check Okay, anymore. sir. Okay, sir. Okay, sir. Okay, saya sedang upload soalan extra exercise untuk 4 topik ni juga. Okay, so kuatkan lagi. Oh my god, macam mana? Dia belum ada. Sedang loading ya guys, okay. Okay, let me try again. Material. Okay, you can now stop the recording first, okay. Jangan tinggalkan, jangan leave dulu sekejap ah. Sekejap ya, sekejap.